Okay, hai, assalamualaikum. Hari ni saya plan nak lukis portrait lagi dekat dinding rumah saya ni. Okay, bersebelahan dengan portrait YDPA Malaysia. Hari tu saya lukis guna kaligrafi. Okay, yang ni saya nak lukis gambar Dr. Zulkifli tapi tak gunakan berus. Harap-harap lancar lah, cuaca elok sebab ni outdoor kan, dekat dinding luar rumah. Doakan insyaAllah. Okay, sebenarnya saya nak cuba, saya tak pernah guna ni sponge ni. Hari tu saya pergi DIY cari benda lain tapi saya ternampak benda ni, jadi saya beli je lah. Saya tengok dekat label tu, dia kata untuk guna varnish, untuk orang sapu varnish ataupun apa entah, macam finishing lah. Tapi saya terfikir boleh je try kan, nak lukis guna sponge ni. So kita tengok lah, dia ada macam-macam size. Dia ada yang ni comel. Jadi saya rasa boleh kot, kita cuba. Kalau jadi, kalau tak jadi pun tak apa, sebab ni dekat dinding rumah kan. So saya nak cubalah. Okay, jom. أكيد راكع ولو بيني وبينه بلاد وبيننا معاد لو احنا بعاد أكيد راكع ولو بيني وبينه بلاد قصاد عيني في كل مكان قصاد عيني في كل مكان ومن تاني أكيد رجعي أنا تايب وكل حنين ولا عمري أبعلى ومين قصاد عيني ومش قادر على الأيام ولا يوصف حوايا كلام وطول ليلي ولما بنام قصاد عيني jam lah.
dia sponge kan, lembut. Jadi dia sebenarnya tak sesedap berus lah, tapi not bad lah, okay, boleh, boleh digagahkan. Cuma yalah, saya plan hari ni jugalah siap, sebab alhamdulillah lah cuaca elok, semua elok kan. Lepas sembahyang Zuhur ni saya sambung lagi lah. Okay, stay tune. So alhamdulillah tinggal sikit lagi dalam 15%. So kita rehat 5 minit, lepas tu sambung all out, habiskan. Hasil lukisan portret Dr. Zulkifli Al-Bakri menggunakan sponge. Okay, so insyaAllah kita jumpa lagi next video. Siapa pula? InsyaAllah
Ustaz Abid Liu. So stay tune guys, jangan lupa subscribe, share, komen, like. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum.